Graf garis di atas menunjukkan suhu yang dicatatkan pada satu hari tertentu di sebuah pusat peranginan ski musim sejuk. Anggarkan suhu pada pukul jam 1. Ni jam 10 sama juga pukul 10. Jadi tengok sini ada pukul 9, sini ada pukul 11. Kita tahu 10 mesti tengah-tengah. Jadi tengah-tengah ialah sini. Nampak? Antara negatif 2 dan negatif 4 ialah negatif 3 degree Celsius. Kita nampak sini degree Celsius. Ramakan suhu pada jam 21. Jam 21 kita tengok. Sekarang ni dia menurun. Jadi kalau jam 21, nampak tak jarak dia 2. Jadi sini jarak mesti 2, sini 2, 1, 0, 0. Jadi kita tengok tak. Dia turun macam ni. Jadi sini pun kita anggarkan dia turun macam ni juga. Jadi kita tengok dia titik dekat sini. Bila titik dekat sini kita tarik, kita dapat negatif 4. Jadi dia anggarkan pada jam 21 suhu ialah negatif 4 degree Celsius. Pada pukul berapa suhu 0 degree Celsius? Jadi, kita tengok 0 degree Celsius dekat sini, nampak pada paksi X ni. Jadi, yang kena ialah sini, di mana sini ialah pukul 11 dan sini di mana ianya pukul 5 ataupun jam 17. Jadi, jam 11 dengan 17